J-E-R-I-N-G. Jering. Ha, kalau nak tahu, jering ni tak pernah masuk dalam rumah daddy. Tapi disebabkan korang punya request nak sambal jering ikan bilis tempe, kita cuba layankan. Pertama sekali, kita gorengkan tempe yang telah pun dipotong. Jangan nipis sangat, nanti dia cepat pecah. Lepas tu kita teruskan, kita masukkan ikan bilis dan kemudian kita gorengkan jering yang dah pun kita potong macam ni. Bila agak-agak dah lembut, kita toskan dan jangan lupa gunakan tisu paper untuk menyerap excess oil. Ambil pula chopper, masukkan bawang merah dan belacan. Mak oi, banyaknya belacan. Okey, kita tutup dan kita tekan sampai jadi macam ni. Lepas tu ambil kuali, letakkan kuali, buka api dan letakkan minyak. Sekarang masukkan bahan basah yang dah kita chop tadi. Kemudian kita goreng sampai naik bau dan kita masukkan cili. Cili ni agak-agak lah ikut pedas korang suka. Kemudian masukkan gula merah untuk bagi warna yang cantik. Dan masukkan gula sikit dan masukkan jering yang dah pun digoreng tadi. Bila dah sekata, masukkan tempe dan kemudian gau sampai mesra. Kemudian padam api, biarkan dia sejuk. Bila sambal jering dan tempe tu dah sejuk, barulah masukkan ikan bilis. Ha, yang ni bila dah sejuk betul pun tak apa, sebab kita nak rangup ikan bilis tu maintain. Kemudian boleh hidangkan dan makan dengan nasi panas, telur mata dan juga tu je lah, cukup. Sampai jumpa guys. Selamat Ramadan dari Datin Fauzia Gauss dan juga Datuk Zaf. Yeah, antioksidan. Ada immunity booster dan juga anti-aging. This one is... Oh, apa ni? Kurma. Oh, kurma energy booster. And they are so generous. Dia selalu hantar kat rumah ni. Kurma, adik. Not kurna. Okay. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Datin Fauzia Gauss. Duit ni dia kat sini. Nak simpan lah ni. Nak frame kan nanti. Okay, ni dia. Sarang burung dengan kurma madu. Thank you. Oh, minum sepanjang bulan Ramadan. I'm